Hai semua, assalamualaikum. Kembali lagi kita di channel Mr. Tutorial. Okey, ada satu permintaan daripada subscriber kami tanya. Salam, mana nak dapat 6 digit nombor pin Shopee tu ya? Saya dah lupa nombor pin Shopee saya. Jadi untuk video kali ini, kami ingin kongsikan cara untuk reset atau tukar nombor pin Shopee Pay melalui aplikasi Shopee. Jadi bagi sesiapa yang terlupa ataupun nak tukar nombor pin Shopee Pay anda, semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada semua. Tetapi sebelum tu, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng sebagai tanda sokongan anda kepada kami. Okey, pertama sekali anda perlu buka aplikasi Shopee di telefon anda. Kemudian dekat paparan utama akaun Shopee ini, anda klik pada bahagian profil Shopee anda. Kemudian akan keluar paparan profil Shopee anda. So, cara nak tukar nombor PIN bagi akaun Shopee Pay anda senang je. Anda klik pada bahagian Shopee Pay dekat bahagian bawah ini. Dan kemudian akan keluar paparan Shopee Pay anda ini. So, dekat sini untuk anda tukar apa-apa setting yang berkaitan dengan Shopee anda. Macam nombor PIN ke, anda klik pada bahagian setting dekat bahagian atas kanan ini dan kemudian akan keluar paparan Shopee Pay setting ini. So, dekat bahagian bawah ini anda akan nampak beberapa setting yang anda boleh ubah untuk bahagian Shopee Pay anda. So, untuk video kali ini, kita nak ubah nombor PIN kan? So, anda klik pada bahagian PIN and Biometric ini dan kemudian akan keluar paparan PIN and Biometric ini. So, dekat bahagian bawah ni anda akan nampak ada dua bahagian setting yang anda boleh ubah. Sama ada anda nak ubah, change ataupun tukar Shopee PIN ataupun anda terlupa ataupun forgot Shopee Pay PIN. Okey, jika anda terlupa nombor PIN Shopee Pay, anda klik je pada bahagian forgot Shopee Pay PIN ini je. Dan kemudian akan keluar paparan OTP verification ini. So, dekat bahagian sini dia ada bagi tahu yang anda akan terima satu SMS yang mengandungi nombor OTP akan dihantar ke nombor telefon anda yang dipaparkan dekat sini. Dan anda perlu masukkan nombor OTP yang anda terima dekat bahagian bawah ini. Lepas tu akan keluar paparan setup Shopee Pay PIN ini. So, dekat sini anda perlu ciptakan 6 digit nombor PIN baru bagi akaun Shopee Pay anda yang anda lupakan tu. So, itu adalah cara jika anda terlupa ataupun forgot nombor PIN Shopee Pay anda. Tapi jika anda nak tukar nombor PIN Shopee Pay anda, senang je anda klik je pada bahagian change Shopee Pay PIN ini dan kemudian akan keluar paparan enter Shopee Pay PIN ini. So, dekat bahagian sini anda perlu masukkan 6 digit nombor PIN semasa bagi akaun Shopee Pay anda. Lepas tu akan keluar paparan setup Shopee Pay PIN ini. So, dekat sini anda perlu ciptakan 6 digit nombor PIN baru bagi akaun Shopee Pay anda. Lepas tu anda perlu masukkan sekali lagi 6 digit nombor PIN baru yang anda ciptakan tadi untuk tujuan pengesahan. Lepas tu akan keluar paparan ini dengan status dekat sini dia tulis Shopee Pay PIN setup successful. Memasuk anda dah pun berjaya setup dan ubah Shopee Pay PIN anda yang baru. Senang kan? Jadi sekali ini saja perkongsian kami untuk kali ini. Jangan lupa subscribe dan tekan button loceng sebagai tanda sokongan anda kepada kami. Jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.